Pendedahan terbaru dari Ayub Khan Zaman ini zaman semua orang perasuah dan Ayub Khan dedah rahsia orang agama kuat makan rasuah. Berita sepenuhnya Timbalan Ketua Polis Negara Ayub Khan Maiden Pichai hari ini mengecam pihak tertentu yang mengaitkan amalan rasuah dengan isu kaum di negara ini. Berucap di majlis berkaitan integriti baru-baru ini, Ayub Khan mengakui wujud usaha untuk memutarbelitkan isu atas sesuatu kepentingan. Katanya, berdasarkan data yang ada kebanyakan penerima rasuah di negara ini adalah terdiri daripada orang Islam. Ada juga pihak-pihak tertentu yang cuba mengaitkan ini, rasuah, dengan isu perkauman. Mereka bertanya, kenapa tak tangkap pemberi rasuah? Kebanyakan pemberi rasuah ini orang bukan Islam. Itu pun, pemberi dan penerima rasuah nak dijadikan isu perkauman. Kalaulah kita orang Islam, kalau kita betul-betul kuat iman, kita takkan ambil rasuah. Tak perlu kita menyalahkan orang lain, katanya di majlis yang berlangsung pada akhir Julai lalu itu. Petikan ucapan itu bagaimanapun hanya dimuat naik di Facebook semalam. Pada Ogos 2022 Presiden PAS, Abdul Hadi Awang, mengaikan orang bukan Islam dan bukan Bumi Putera sebagai punca berlakunya amalan rasuah di negara ini. Menurut Abdul Hadi, ketika itu menjadi duta bertaraf menteri, Golongan bukan Islam dan bukan Bumi Putera juga merupakan kumpulan yang paling banyak merosakkan politik dan ekonomi negara. Dakwanya pihak yang terbabit itu merupakan punca rasuah kerana mengejar harta secara haram. Beberapa hari kemudian pengerusi PN dan Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin cuba meredakan keadaan dengan berkata amalan rasuah tidak hanya melibatkan kaum atau penganut agama tertentu. Bercakap kepada media selepas menghadiri muktamar PAS di Kedah, Muhyiddin yang ketika itu menjadi Perdana Menteri berkata isu tersebut tidak perlu didebatkan atau dikaitkan dengan mana-mana kumpulan serta penganut tertentu. Golongan paling jahat. Ayub Khan berkata orang Islam tidak perlu menyalahkan orang bukan Islam apabila membincangkan isu gejala rasuah termasuk dengan mengaitkannya dari sudut pemberi atau penerima. Kamu orang Islam yang terima kita yang menerima rasuah, tapi kita nak salahkan orang lain pula. Kalau kita tak terima, kalau kita laporkan kepada SPRM, benda tu takkan berlaku. Itu yang saya kata dia twist, putar belit, cerita tu. Diputar belitkan untuk mempertikaikan tindakan, pihak berkuasa, sama ada SPRM ataupun agensi kerajaan yang lain untuk menangkap orang yang ada kaitan dengan rasuah, katanya. Ayub Khan juga menegaskan istilah fasad, kerosakan, merupakan ungkapan paling banyak disebut dalam Al-Quran selepas perkataan solat. Katanya, fasad itu terbahagi kepada dua kategori, iaitu melibatkan individu yang sedar dia melakukan kerosakan, manakala kategori kedua, yang lebih bahaya, membabitkan pihak pembuat kerosakan tetapi mendakwa dirinya sedang berbuat kebaikan. Kategori kedua inilah yang paling jahat. Inilah golongan yang makan rasuah. Mereka ini beranggapan apa salahnya ambil rasuah. Ramai orang ambil rasuah, ramai orang terlibat dalam rasuah, ramai pegawai yang terlibat rasuah. Zaman ni zaman semua orang perasuah. Dia menjustifikasikan tindakan dia mengambil rasuah. Ini memang manusia yang paling jahat katanya. Dalam mana-mana negara, rasuah sudah jadi satu barah kepada pemimpin negara. Tidak kira pangkat apapun, budaya rasuah sudah menjadi satu malapetaka kepada sesebuah negara. Begitu juga Malaysia. Rasuah tidak terjadi kepada pemimpin sahaja, malah sudah mengular kepada Pak Haji ataupun watak Islamik. Ini diakui sendiri oleh Timbalan Ketua Polis Negara, Dato' Ayub Khan yang mendedahkan perangai sebenar watak ustaz ini. Pengalaman luas dan lama di cawangan khas Bukit Aman mengajar Ayub untuk membaca manusia rata-rata dan tidak mudah terpedaya dengan lakonan mereka. Orang Malaysia kita ini ada kecenderungan bila nampak orang derma sahaja, perbuatan, yang lain tertutup. Kita nampak seseorang itu pernah terlibat dengan itu dan ini tetapi ada gelaran, rumah besar, duit banyak sampai bertabur atas lantai. Takkan tak terdetik persoalan dari mana dia dapat duit banyak begitu? Dia bisnes apa, jelasnya. Beliau juga tidak menolak kemungkinan ada antara orang yang kelihatan alim serta sering bersedekah dan menderma itu sekadar wayang semata-mata. Jika kita membuka mata untuk memerhati dan membaca setiap perincian yang dipamer dalam gerak tubuh dan tutur katanya, kita akan ketahui siapa sebenarnya yang berselindung di sebalik topeng itu. Contohnya, duit rasuah pergi haji. Dia ambil rasuah banyak-banyak, 3 ke 4 juta ringgit setahun dan tiap-tiap tahun dia pergi menunaikan haji. Lepas itu dia minta ampunlah. Balik, minta rasuah lagi. Tahun depan pergi haji lagi. Betul. Ada karakter macam itu kan, soalnya kembali Artikel ini adalah berdasarkan kenyataan yang dikeluarkan Ayub pada 2021 sebelum bergelar timbalan Ketua Polis Negara mengenai kegiatan rasuah di balik amal ibadah. Kredit artikel kali ini diberikan kepada Demolition Life.